ahli daripada sebelah sini mengum lambat mengumumkan soalan dan soalan yang panjang lebar ahli daripada sini menegur bising dan sebaliknya apabila sini lambat mengumumkan soalan sebelah sini bising tapi masalahnya sering kali hanya tidak dipraktikkan saya nyemput yang umat ketere betul yang dipertua saya ingin tahu daripada pihak Kementerian Kerja Raya. Walaupun tadi jawapan uh, soalan tambahan daripada Puchong sebagai yang berlatar Belakangkan peguam banyak melihat daripada sudut perundangan. Saya berlatar belakangkan town planning. Saya nak tengok daripada sudut satu sudut yang berbeza. Kerana saya percaya masalah yang dihuraikan oleh uh, Yang Berhormat Menteri tadi tidak mungkin dapat menyelesaikan segala apa yang terwujud secara pismil kerana soal pengangkutan itu adalah soal yang uh, berkait dengan keseluruhan pembangunan. Jadi saya ingin, ingin bertanya, di Kementerian Kerja Raya, berapa ramai transport planner atau highway planner yang, yang, yang ada bagi memantau dan mem, meng, mengawal uh, segala perancangan tentang uh, pengangkutan uh, di, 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 terutamanya dalam kawasan-kawasan bandar dan saya juga ingin bertanya bagaimana kementerian kerja raya bekerjasama dengan terutamanya penguasa-penguasa tempatan kerana masalah congestion ini berlaku kerana lemahnya kawalan-kawalan pembangunan dari segi land use, dari segi density, dari segi plot ratio yang sentiasa berdasarkan kepada keuntungan para pemaju yang menyebabkan apa ni jumlah trafik sentiasa berlaku secara luar jangka. Bagaimana kementerian mengawal faktor-faktor tersebut? Terima kasih yang berhormat Keterih di atas persoalan yang dibangkitkan seperti yang setelah saya nyatakan kepada yang berhormat Pucung tadi. ya Dalam soal ini yang berhormat, sebelum itu izinkan saya untuk menjawab persoalan yang pertama. Um, mengenai pengawalan trafik di kawasan-kawasan bandar ya. um, terutama sekali Merujuk kepada transport planner. Uh, sebenarnya authority ataupun agensi di bawah kementerian yang terlibat adalah uh, LLM, ya, Lembaga Lebuh Raya Malaysia. <coughs> Dan uh, di LLM ini untuk jumlah saya akan berikan uh, jawapan secara bertulis. Tapi kita uh, mempunyai pegawai-pegawai um, uh, yang bertanggungjawab ya, untuk membincangkan perkara ini di peringkat majlis tempatan ya dan seperti yang saya nyatakan tadi yang berhormat bagaimana kita melaksanakan penguasaan ini adalah melalui perbincangan ya dan perbincangan ini sering dilakukan di peringkat PBT dan sudah tentu pada masa yang sama yang berhormat dalam soal yang melibatkan pembangunan ya Kerajaan negeri juga uh, memainkan peranan yang cukup penting di dalam perancangan pembangunan ya uh, uh, supaya nyanya dapat diseimbangkan dengan ke capacity infrastruktur agar permasalahan kepadatan dan juga tertumpunya aliran uh, trafik di satu-satu kawasan itu dapat dikawal. Jadi uh, jawapan saya kepada persoalan yang berhormat um, ini adalah persoalan yang memainkan peranan semua pihak ya termasuklah pihak kementerian melalui agensi kita iaitu LLM Terima kasih yang hormat. Saya jemput yang hormat Datu Samsul Anwar bin Haji Nasar. Terima kasih Datuk dan Pertua. Soalan saya tak boleh buat. Ya sila yang menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Datuk yang dipertua dan terima kasih pada yang berhormat Lenggung minta Menteri menyatakan kaedah yang digunakan untuk membendung kenaikan harga barangan keperluan harian. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, kerajaan sentiasa memastikan peningkatan harga barang keperluan harian rakyat adalah terkawal dan antara kaedah yang digunakan untuk membendung kenaikan harga barangan keperluan harian adalah mengambil tindakan di bawah akta sedia ada seperti mewartakan harga di bawah akta kawalan harga dan anti pencatutan akta perihal dagangan dan juga akta kawalan bekalan. Dan kaedah yang kedua ialah program pemantauan harga oleh 1314 pegawai pemantau harga di seluruh negara pemantauan dilakukan secara harian yang ketiganya Datuk yang dip Ketua mewujudkan price watch dengan izin di dalam portal satu malaysia pengguna bijak sebagai access point pengguna untuk membuat perbandingan harga dan yang keempat Menjalankan pemeriksaan primis Perniagaan secara berkala Serta mengambil tindakan penguatkuasaan Di bawah undang-undang yang sedia ada Dan yang kelima Menguatkuasakan Kawalan harga bagi barangan terpilih Melalui skim kawalan harga musim perayaan Dan yang keenam Kerajaan juga dari masa ke semasa mengadakan sisi perundingan dengan industri-industri supaya -industri terlibat supaya tidak menaikkan harga produk secara keluaran mereka secara drastik. Yang ketujuh, mengadakan program-program untuk meningkatkan tahap kesedaran pengguna agar mereka menjadi pengguna yang bijak, mengetahui hak-hak mereka sebagai pengguna serta menjalankan tanggungjawab dan peranan mereka. Dan yang ke-8, Datuk yang dipertua, kerajaan juga menjalankan program-program yang bertujuan membantu rakyat meringankan beban kos sara hidup seperti penubuhan kedai rakyat Satu Malaysia, KRIM, mengadakan kempen penurunan harga jualan terus dari kilang dan menu rakyat Satu Malaysia, MR 1M. Yang Umat Datuk Speaker, di samping itu bekalan barang-barang keperluan harian juga sentiasa dipantau oleh kerajaan supaya sentiasa ada dan mudah diperolehi. Pemantauan harga dilaksanakan oleh pegawai pemantau harga PPH yang diwujudkan di kementerian dan beroperasi di seluruh negara. Terima kasih. Ya, merlanggung. Terima kasih, uh, Datuk Bungku. Terima kasih kepada YB Menteri atas jawapan tadi. Memang begitu banyak uh, program dibuat dalam usaha untuk mengawal kenaikan harga barang, tapi hakikatnya barang naik juga. Ini hakikatnya. Um, dan uh, tentu ia berlaku atas beberapa faktor dan uh, kalau nak salahkan eh uh, kerajaan semata-mata tak betul juga kerana ia melibatkan pengeluar, pembekal, pemborong dan pengimport sendiri. Dan antara kaedah yang dibuat uh, ketika ini ialah OPS harga 2013 yang telah dilancarkan baru ini. Saya nak tanya keberkesanan kepada program ini. Kemudian saya dipahamkan juga kaunter khidmat pengguna nak alat timbang juga dilaksanakan oleh uh, Kementerian dalam usaha untuk melakukan usaha bagi pemendung kenaikan kebarang. Perayaan dah dekat, apakah hasilnya? Dan saya berharap supaya kerajaan bersungguh-sungguh untuk mengawal kerana ia memberi kesan besar kepada pengguna. Terima kasih. Terima kasih yang menghormat Lenggung. Jawapan pada soalan tambahan uh, Muhammad Datuk Speaker. Fenomena ini memang sentiasa berlaku apabila musim-musim perayaan Uh, tiba dan uh, kerajaan sentiasa melihat bahawa tugas dan tanggungjawab untuk memastikan supaya harga barangan yang keperluan harian ini sentiasa uh, dilihat dan juga berada di paras yang yang ditentukan. Oleh itu yang Muhammad bagi segi uh, kerajaan kita telah menubuhkan kita telah menubuhkan seperti apa yang yang Muhammad sebut tadi ops sikap ataupun operasi Mentah ya, Mak. Op, oh, harga Op, oh, yang sikap kita lancarkan ya, baru-baru ini. <laughs> Op, oh, harga ini yang berhormat. Datuk uh, Speaker. Kita telah <laughs> Tentu dia boleh jawab tulis lah Sian. Uh, pegawai lambat sangat. Ada, ada, ada. Sebentar. Hmm. Ya Umar Tuan yang dipertua Apa yang disebut oleh yang bomat lenggung tadi Ops ini kita telah lancarkan Kita telah lancarkan pada 6 hari bulan Julai Ops harga 2013 Bermula pada 6 hari bulan Julai Hingga 16 hari bulan Julai 2013 Dan tindakan pemeriksaan dan penguat kuasa Adalah seperti berikut Datuk yang dipertua sebanyak 51,588 pemeriksaan telah dilaksanakan di seluruh negara di atas semua peringkat perniagaan. Untuk jawapan juga daripada Yang Berhormat Lenggung, kita telah mengadakan pertemuan dengan pengeluaran industri-industri pengeluaran dan uh, pengguna dan perjumpaan ini kita telah adakan pada 16 hari bulan Julai yang lalu dan perjumpaan juga dengan persatuan-persatuan penternak kita adakan pada 17 Julai iaitu semalam datuk yang dip Ketua jadi dalam pertemuan ini komitmen daripada pengusaha-pengusaha dan juga persatuan peternak ini akan bersama-sama dengan kerajaan untuk memastikan agar kenaikan harga barang-barang yang sekarang ini menjadi satu isu di bawah dan insya Allah kita percaya dengan penglibatan daripada persatuan Uh, pengusaha dan juga pentenak ayam di seluruh negara akan membantu kerajaan. Terima kasih. Ramai bangun. <tid> ya, mama tutup sana. Ayam, ayam, ayam. ayam. Ya. <tid> <tid> Kenapa ni? Terima kasih. Datuk uh, yang dipertua, terima kasih. Sahabat saya, uh, Uh, senator uh, orang kampung saya bagi maaf lah pasal dia orang baru masuk parlimen ha, itu, ha? tapi tenggara boleh tengok saja duk nganga ngang, tak bantu Apa? soalan soalan yang mama jadi orang lama saja ini macam mak tiri pula dah <tiri> <tiri> yang tu bukan soalan yang mama enggak enggak tak berkaitan da, dengan soalan, da, soalan asal lah, Orang baru masuk parlimen dia nak masuk diliu wala publicity tu <laughs> Baik, Datuk yang Dipertua Saya saya dengar apa nama penjelasan yang berhormat ini disediakan oleh pihak pegawai oleh pihak Kementerian. Saya lihat bahawa isu kenaikan harga barang ini, khususnya barang-barang keperluan harian ini, di musim perayaan, ini di musim perayaan ini, berlaku tiap-tiap tahun. Tiap-tiap tahun berlaku. Ha jadi takkanlah kerajaan tak boleh lihat apa masalah tahun surah macam mana jadi untuk mengatur strategi bagaimana nak cari, nak elak daripada berlaku kenaikan pada tahun yang akan datang tiba-tiba bila berlaku pula pada tahun yang, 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 yang ini baru nak bersyarat, berjumpa lagi jadi tindakan-tindakan-tindakan yang sama sehingga nak tentukan harga siling ayam nak tunggu hujung posa hujung posa baru nak tunggu nak tetapkan harga siling ayam jadi ceramah kan? Ceramah kan? Ini. Ini, ini ceramah ni. Soalan soalan. Tak <tuk> pasti apa ni? Tak setuju ke harga ayam naik ni? ini, ini? Eh, ini banyak masalah. Ada, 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 ada ini paling membiak Bila kita bercakap nak bela rakyat, dia perlu bising. Ini soal, ini soal rakyat. Ya. Soalan, soalan rakyat. Soalan, ya. Soalan-soalan ya, Mama. Soalan. Dia SMS tadi, semua orang kampung tengok TV. Bintu lu tak Saat tahu. Tadi dia SMS. Orang kampung tak tinggi. Masa tu. Pokok senar. Dah habis dah yang mahu. Pokok senar dia berlouk, nak tinggi. Jadi. Sa saya, nak minta pengasas. Okay, lah, soalan. Takkanlah nak, nak nak letakkan satu harga siling ayam tu nak tunggu hujung pos. Ha? Ni harga harga ayam dah naiklah sampai RM9, RM10. Jadi sebab itu saya saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan. Tak bolehkah supaya harga siling itu ditentukan lebih-lebih awal? Ha? Di awal, di awal Ramadhan, dah tahu dah. Maknanya bila timbul bulan perayaan, bulan puasa, harga akan naik. Seperti mana berlaku pada musim-musim yang lalu. Sebab, sebab, yang kedua. Yang keduanya ialah harga siling tu tempoh. Harga siling tu berapa lama? Kalau dulunya harga siling dulu 6 8 yang ditentukan oleh kementerian pada pada satu ketika dulu harga 6 8 kubang. Tiba-tiba sekarang ni dah naik sampai sampai 9 ringgit, sampai 10 ringgit. Takkan satu tindakan tak boleh diambil. Jadi saya nak minta uh, penjelasan daripada pihak uh, kerajaan. Bella ya. kena curung. Habiskan ayo. Jangan ya, menganga saja ni. Terima kasih. Yang berhormat dari uh, pokok Sena. Mengenai dengan harga barang uh, skim uh, kawalan bermusim. Kita memang memahami apa yang disebut oleh Yang Berhormat. Dia berlaku pada tiap-tiap kali musim perayaan. Jadi bila musim perayaan pada tiap-tiap tahun berlaku memang kita akui apa yang disebut oleh yang berhormat pokok senar dah berapa lama dah kita menyambut perayaan sama ada perayaan tahun perayaan hari raya puasa tahun baru Cina dan sebagainya jadi apa yang kita ambil ialah untuk kita melihat supaya apa juga harga yang akan ditetapkan oleh kerajaan dalam skim kawalan harga bermusim ini mestilah win win situation dengan izin yang berhormat oleh kerana kita nak supaya pengeluar juga mesti mendapat keuntungan dan juga pemborong dan juga peruncit jadi sebab itu yang berhormat pengguna yang kalah oh pengguna pun kita kawal sebab itu kawalan skim harga musim perayaan bermula yang berhormat Pokok senar seperti yang disebut tadi. Tempo. Perayaan tahun baru Cina 12 hari. Pesta keamatan 7 hari. Hari gawai 7 hari. Hari raya puasa 15 hari. Panjang sikit. Daripada apa yang berhormat minta daripada awal bulan Ramadan. Tetapi kita telah meletakkan lebih kurang 15 hari. Hari di Pabali 10 hari dan Christmas Uh, lima hari. Dan pelaksanaan skim kawalan harga. Ini dikok kuasa di bawah akta kawalan harga dan anti pencatutan 2011. Jadi apa yang disebut oleh yang berhormat tadi, kita pastikan bahawa tiap-tiap kali perayaan ini, walaupun kita tahu perayaan ini dah pun berlaku begitu lama. Tetapi kita tidak mengadakan skim harga kawalan bermusim ini daripada awal kerana kita merasakan kita perlu melihat melihat daripada awal sambutan bulan Ramadan dan sebab itulah pertengahan bulan Ramadan ini akan kita tentukan harga kawalan tersebut. Ini kenyataan hari ya ini dibuat awal Ogos pun ya nak tentu. Kenyataan hari ini yang dibuat oleh pengarah apa uh, tak boleh yang jam yang ni yang mak. kepada al habis dengan menteri. Pak ditentukan harga siling. Berapa tak sampai so mereka. Pokok sana. Pokok sana duduk ya Mat. Pokok sana duduk ya Mat. Ya, dah habis sama menteri. Untuk itu yang umat yang dipertua kita begitu memahami kerana keperluan ayam di dalam negara. Jadi pada bulan Ramadan ini kita dah uh, menentukan dan juga kita dimaklumkan bahawa harga yang berada di pasaran sekarang ini contohnya di uh, kawasan uh, Kedah kita tahu ada setengah tempat RM7.20 dan ada setengah tempat sampai uh, RM9. Jadi sebab itu kita akan pastikan bahawa Skim harga kawalan ini akan kita lakukan dalam tempoh yang terdekat. Terima kasih. Uh, Jemput yang wangmat, Tuan Tan tambahan. Datuk ni betul? Tolong. Satu da, lagi soalan. Lah. Pasal ayam. Penting cukup dah, dah, ayam ayam ni ayam pasal. Dah cukup dah cukup. To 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 ya, tolong saya nak bagi cadangan. Boleh? Saya tak kanas. Dah, dah cukup dah. Alah. Saya bukan macam Mahfuz. Bukan YB, bukan saya setuju saya setuju kalau peluang diberikan kepada yang berhormat di situ. Datuan Pertua soalan saya nombor 6 ya sila Yang Menteri Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Datuk yang dipertua untuk maklumat ahli yang berhormat kedudukan perbezaan pendapatan dalam sesebuah negara diukur melalui pekali jin yang meng Mencatatkan pekali Gini bagi negara kita Malaysia pada 0.431 bagi tahun 2012 berbanding 0.462 pada tahun 2004 Dalam masa yang sama terdapat juga beberapa indikator lain yang boleh digunakan Sebagai mengukur jurang ketaksamaan pendapatan ini iaitu Pertama, nisbah pendapatan isi rumah 40% terendah berbanding isi rumah 20% tertinggi yang mencatatkan 1 berbanding 7.58 pada tahun 2004 manakala pada tahun 2012 mencatatkan 1 berbanding 6.58. Kedua, nisbah pendapatan antara luar bandar berbanding bandar yang mencatatkan 1 berbanding 2.10 pada tahun 2004 dan satu berbanding 1.86 pada tahun 2012. Dan yang ketiga, saiz golongan pendapatan berpendapatan rendah dalam negara kita sebanyak 20% pada tahun 2004 berbanding 19% pada tahun 2012. Melalui indikator-indikator ini, bolehlah digambarkan bahawa jurang pendapatan antara golongan kaya dengan golongan miskin dalam negara telah berkurangan. Namun begitu, kerajaan sentiasa berusaha mencalit langkah-langkah perlu yang lebih berkesan bagi mengurangkan perbezaan pendapatan di kalangan rakyat selaras dengan matlamat negara maju berpendapatan tinggi. Antara inisiatif yang diambil ialah pelaksanaan model baru ekonomi, melaksanakan inisiatif pembaruan strategik, pelaksanaan program transformasi ekonomi, pengenalan dasar gaji minimum, mengurangkan kebergantungan kepada buruh asing, menyediakan peluang ekonomi baru, latihan, pendidikan, kemahiran di kalangan rakyat. Manakala bagi menjadikan Malaysia negara maju berpendapatan tinggi menyelang 2020 pelaksanaan rancangan Malaysia ke-10 sebagai kerangka model baru ekonomi adalah amat mustahak bagi menjamin kejayaannya usaha mengukuh keupayaan isi rumah golongan berpendapatan 40% terendah dengan menyediakan peluang yang lebih saksama bagi golongan ini meningkatkan potensi mereka menjana pendapatan yang lebih tinggi akan diberi tumpuan selain merancakkan persekitaran pertumbuhan aktiviti ekonomi yang mampat. Dengan ini hasrat untuk mengecilkan saiz golongan berpendapatan rendah insya Allah akan tercapai. Terima kasih boleh. Ya Umar Ceras boleh pendek soalan kan Ya Umar Boleh Terima kasih Tuan Adik Tua Saya <tuh> uh, <tuh> kurang yakin dengan jawapan uh, yang berhormat timbalan menteri tadi yang mengatakan uh, jurang atau perbezaan pendapatan telah berkurangan. Saya ingin cakap fakta di sini dengan perangkaan yang benar iaitu ada, adalah benar bahawa seramai 60% keluarga uh, di negara ini Uh, dan 80% individu yang uh, memperoleh pendapatan bulanan di bawah rm ringgit sebulan. Ini adalah membuktikan uh, kemiskinan uh, uh, masyarakat masih tinggi dan uh, kekayaan dinikmati oleh golongan yang uh, atau segmen masyarakat yang kecil dan ramai Uh, rakyat kini masih mengalami uh, penderitaan akibat kemiskinan huh? ini adalah satu fakta yang tidak dapat dinafikan dan saya ingin uh, tanya yang berhormat uh, macam mana kemiskinan dapat dikurangkan dan uh, jurang pendapatan dapat di perkecilkan uh, uh, Jikalau kerajaan dapat mewujudkan satu suasana Suasana yang dapat Ataupun usaha Yang dapat uh, Memperkembangkan Sektor-sektor yang dijangka uh, Boleh Menghasilkan me, uh, pendapatan Yang tinggi Yang kedua ialah Bagaimana kerajaan boleh mengurangkan Penggantungan uh, negara Ke atas uh, buruh asing yang murah dan uh, akhirnya macam mana kerajaan dapat uh, dapat menjemahkan industri uh, perkilangan kos rendah ke industri inovasi dan uh, knowledge base. Sebab kesemua ini adalah merupakan industri-industri dan usaha-usaha yang uh, tel telah terbukti di negara maju yang dapat menghasilkan pendapatan uh, tinggi. Terima kasih. Eh uh, terima kasih uh, Datuk Yang Pertua. Pertama saya tak pasti mana yang berhormat dapat statistik 60% keluarga, 80% individu yang berpendapatan 30 bulan, saya minta pegawai Jabatan Perangkaan. Tak apalah, saya minta pegawai beritahu yang tu. Cumanya kita cerita 3000 ni tidak melambangkan apa-apa sama ada garis kemiskinan pendapatan rendah sama ada uh, tidak itu bukan eh uh, apa ni prasyarat uh, pengiraan sebab itu eh uh, ramai mempersoalkan uh, negara maju 2020 berpendapatan tinggi sasaran uh, kerajaan untuk uh, mencapai 15000 US dollar ada di kalangan uh, pihak yang berhormat tak setuju kita pakai satu sasaran yang diberikan oleh bank negara bank dunia yang bermat mungkin pakai IMF, saya tak tahu. Jadi dari segi yang jawapan saya tadi, kita bagi ikut indikator yang digunakan, uh, standard yang digunakan di seluruh dunia. Untuk pengetahuan ahli yang berhormat, trend dunia hari ini memang jurang pendapatan kaya miskin semakin melebar. Tetapi Malaysia masih dapat mengawal kerana yang berhormat cakap tadilah. Kita menyediakan uh, lebih kurang 149 projek baru di bawah ETP yang dapat menjana uh, pelaburan sebanyak 211 bilion komitmen uh, yang akan memberi penambahan uh, sebanyak 136 bilion GNI yang dapat memberi peluang pekerjaan sebanyak 400 ribu ini antara perkara yang saya kata ada dalam GTP yang saya tak sebut secara detail sebab dah diumumkan banyak kali tetapi nak beritahu bahawa perkara-perkara ini sedang dilakukan oleh kerajaan yang paling penting yang Poh Ahmad sebut. Bagaimana nak kita kurangkan kebergantungan rakyat kena bagi bantuan seluruh pimpinan dalam negara kena bagi bantuan untuk beralih daripada pengilangan kepada knowledge base kita buat program kemahiran dan juga pendidikan semua kena tolong. Kalau kita buat perkara ini tapi tak ada sahutan di kalangan human resource dan juga modal insan maka tak boleh kita lahirkan apa yang sedang dijalankan di bawah mind di bawah uh, MOSTI mencari inovasi-inovasi baru yang sebenarnya salah satu perkara menjadikan sesebuah negara itu maju seperti di tempat lain sedang dilaksanakan. Akhir sekali, Malaysia memberi komitmen Kerajaan Barisan Nasional membuat sasaran dan membentang kepada rakyat setiap tahun yang dibuat oleh Perdana Menteri dari segi pencapaian tahunan kita menjurus kepada 20-20 negara maju melaju Malaysia berpendapatan tinggi. Terima kasih. Terima kasih. Ya Om Terima kasih Tuan Speaker. Kita sedia maklum bahawa golongan Bumi Putra masih lagi ketinggalan di sektor ekonomi dan juga hasil pendapatan berbanding kaum yang lain. Sila nyatakan Apakah saranan daripada kerajaan bagi membela nasib bumi putra seperti mana kita kata berdiri sama tinggi, duduk sama sama rendah. Terima kasih. terima kasih Yang Berhormat Greg. Uh, saya uh, cuba mengelakkan daripada bercakap tentang jurang pendapatan berbanding kaum. Kalau kita ikut statistik sebenarnya memang ada jurang pendapatan dalam uh, dapatan kita di Sabah, Sarawak, uh, Semenanjung, luar bandar-bandar. Tetapi sebenarnya yang berhormat, kalau kita betul-betul ikhlas untuk merapatkan jurang ini. Antara kaum Cina yang kaya dengan kaum Cina yang miskin ada statistiknya. Melayu dengan Melayu ada, India dengan India ada. Bumi Putra dengan Bumi Putra ada. Kalau dibandingkan di antara Cina dengan Bumi Putra, sebenarnya jurang itu lebih melebar. Jadi kalau kita betul-betul ikhlas untuk menjadikan satu jurang yang lebih mengecil supaya kualiti hidup, cost of living dan juga apa yang kita sasarkan itu dapat dicapai, maka kita kena bersama-sama untuk merapatkan jurang tersebut dari segi pemilikan pendapatan dalam negara. Jadi kepada yang berhormat, sebenarnya kerajaan bertungkus lumus untuk memastikan jurang di antara bumi putera dan bukan bumi putera tidak terus melebar dengan menubuhkan Majlis Tindakan Agenda Ekonomi Bumi Putra dan juga yang diurustikan oleh Teraju seperti yang saya nyatakan sebelum ini, bagi memastikan pemilikan itu dapat dilakukan dengan segera dan juga lebarnya jurang pendapatan di antara kaum itu tidak terus berlaku sehingga boleh mengujudkan rasa kurang senang dan keresahan dalam negara jika kita tengok dari segi kaum itu tadi. Terima kasih. Terima kasih Yang buat. Oleh Muhammad saya dipanglumkan bahawa yang Muhammad Tebrau tidak ada di Dewan pada ketika ini untuk soalan nombor tujuh. Seterusnya saya menjemput yang Muhammad Dr. Lee Bon Chai. Terima kasih Dato yang betul. Soalan saya soalan lapan. Ya. Yeah. Sila Yuma Menteri. <tuh -tuh. Terima kasih <tuh -tuh. Tuan yang betul. untuk makluman ahli yang berhormat ketika ini terdapat sebanyak 14 independent power producers dengan izin IPPA, IPPS <coughs> di Semenanjung yang beroperasi sepenuhnya tarik tamat power purchase agreement ataupun PPA bagi kesemua IPP ini adalah seperti berikut. Satu YTL Power September 2015 Segari Energy uh, Venture uh, Jun 2017 Genting Sanyan Power Februari 2016 PD Power Januari 2016 PowerTech Januari 2016 Pahlawan August 2020 Panglima uh, Februari 2023 GB3, Desember 2022, TTPC, uh, March 2024, PRAI, Jun 2024, Kapal Energy Ventures, Julai 2029, uh, Jana Manjung, Ogos 2030, uh, Tanjung Bin, September 2031, dan Jimah Power, Disember 2033 bagi semua uh, 14 ini kecuali uh, uh, Kapar Energy Ventures uh, dan uh, Jana Manjung dan Tanjung Bin dan Jema Power uh, 20 tahun tempoh PPA adalah 21 tahun manakala empat uh, yang saya sebut tadi itu adalah bagi 25 tahun. Terima kasih. Ya Muhammad Gopeng. Uh, terima kasih uh, Yang Pertua dan uh, terima kasih ke atas uh, jawapan yang diberikan oleh uh, Yang Berhormat Menteri. Saya cuma nak tarik perhatian kepada dua uh, IPP khususnya uh, PowerTech yang dipunyai oleh Tanjung Energy dan juga uh, Genting Sanyan yang sebelum ini dipunyai oleh uh, Genting dan uh, seterusnya kedua-dua diambil alih oleh 1MDB dan kedua-dua IPP ini kebetulan uh, tamat uh, PPA dia uh, pada uh, Februari 2016 dan uh, kita lihat uh, sebaik saja uh, pengambilan oleh uh, 1MDB uh, dia telah umumkan bahawa IPPA itu untuk Genting saya Di lancukan dan uh, kedudukan uh, Powertech saya kurang pasti sama ada telah dilanjutkan. Cuma soalan saya, apakah kriteria yeah. uh, Untuk Kementerian untuk memutuskan uh, Pelanjutan PPA ini, sebab kita Lihat apabila ada penlibatan 1MDB uh, Dengan harga yang Begitu uh, tinggi sekali Bila ambil alih IPP tersebut uh, PPA itu Dilanjurkan uh, Ini macam ada sesuatu yang Di sebalik batu uh, Yang yang memastikan bahawa yang pertama uh, IPP itu harga IPP itu dapat di uh, preserve dengan izin dan kedua uh, memastikan apabila 1MDB itu ambil alih, 1MDB dapat keuntungan yang berterusan sekian <coughs> Terima kasih uh, yang berhormat uh, <coughs> Gopeng atas soalan tersebut Pertamanya saya ingin uh, tekankan bahawa dalam soal uh, pemprosesan penyambungan uh, IPP ini uh, semuanya adalah dengan uh, uh, cara yang telus, cara yang terbuka kerana dia adalah melalui proses kompetitif uh, bidding dan daripada um, <coughs> yang telah pun ataupun akan uh, uh, Selesai pada 2016, uh, mereka telah pun dipelawakan ya, untuk uh, memohon secara kompetitif uh, uh, bidding dengan izin saya katakan tadi. Dan uh, setelah di, di menulis proses tersebut yang begitu ketat sekali, uh, Genting Sanyen uh, dan uh, Segari Energy adalah dua yang telah pun diputuskan uh, untuk diberi extension. Dari segi asas-asas uh, tersebut, memang dia mempunyai asas-asas yang uh, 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 yang kuku. Uh, satunya, uh, apa ini kadar, atau kadar capacity payment dengan izin yang merangkumi fixed operating rate (F.O.R) dan capacity rate financial (C.R.F) uh, perlu diturunkan sekurang-kurangnya ringgit Malaysia. 6 bagi setiap kelewat bagi satu bulan. Kedua, tempo pengurangan pembayaran kepasti itu menteraklah bermula 48 bulan sebelum tamat tempo PPA dan ini akan memang menjimatkan tawangan kepada uh, uh, kerajaan. Ketiga, IPP perlu mendatangani PPA yang baru yang menggunakan format yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Tenaga dan keempat, Tempo penyambungan PPA hanya dihadkan kepada maksimum 10 tahun uh, daripada tempo tamatnya perjanjian pembelian kuasa sedia ada. PPA itu bergantung kepada kadar pengurangan uh, dan keperluan kapasiti uh, tersebut. Penilaian dilakukan berdasarkan kepada kaedah kos terendah (list cost) uh, kepada sistem uh, bagi setiap pembinaan. Maka, dalam hal ini... Uh, seperti mana saya katakan tadi, dia dibuat secara competitive bidding. Ada tiga jawatan kuasa yang ditubuhkan oleh pakar-pakar dari segi teknikal, dari segi financial, dengan izin dari segi uh, legal. Dan sebelum selepas itu baru diangkat kepada ST uh, lembaga dan baru dibawa kepada uh, kementerian. Mengenai dengan peranan 1MDB, itu adalah sama sekali antara business entities yang sedia ada. dalam gabungan sebagai corporate strategi mereka dan uh, dalam pandangan kementerian kita tidak terlibat dalam apa-apa untuk memberi apa ini kelebihan uh, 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 penelitian hanya berkat karena dia satu uh, MBB seperti mana kan tadi sistem yang terbuka kompetitif bidding dan seperti mana syarat-syarat yang saya telah sentuhkan tadi ya setakat itulah sesi pertanyaan-pertanyaan jawab Lisa untuk pagi ini. peraturan masyarakat